Hi everyone. Kambing Perap Pak Mat Western. Korang tengok saiz dia besar gila. Tengok warna ni. Siapa cakap aku tak boleh masak? So presentation kena lawa sebab you feast with your eyes first. This is the Pak Mat Western sauce. This sauce is the killer. Tengok ni. Ya, dia tutup pula. Tak kedekut. Daging dia bagi full. Lemak tak ada. Terbaik dah Pak Mat. Ini Pak Mat Western punya produk. Ada ayam, ada kambing, ada lembu. Semua ada. Korang kena try.